TV KPM untuk segmen yang ini pula, kita akan menyambung SP kita yang terakhir iaitu berkaitan dengan penyalahgunaan bahan iaitu dadah. Jadi mari kita lihat sama-sama. Pada SP yang terakhir ini, di mana 2.1.4, kita akan menganalisis kesan penyalahgunaan dadah kepada diri, keluarga dan masyarakat. Dan contoh cadangan kaedah pertaksiran boleh dilaksanakan, ada lisan, bertulis dan pemerhatian. Okey, kita lihat sama-sama. Dalam uh, kaedah untuk uh, melaksanakan uh, standar pembelajaran ini, kita boleh adakan aktiviti seperti didik hibur, uh -huh. kita boleh adakan juga penghasilan buku skrip. Kerana apa Irfan? kerana aktiviti-aktiviti seperti ini ianya boleh mencapai tahap murid boleh menyebarluaskan maklumat apa yang mereka telah pelajari sepanjang tempoh pembelajaran itu tadi bukan hanya pada satu-satu sesi pembelajaran tapi sepanjang tempoh pembelajaran itu tadi murid-murid ini mereka boleh melaksanakan aktiviti contoh kalau kita lihat video ni di mana murid berasa sangat seronok betul boleh, Selain, dalam yes, boleh menari dalam kelas dia boleh menari-menari menyanyi mengukuhkan lagi kefahaman mereka hmm. ah ha. dan murid-murid ini bila dia boleh melakukan aktiviti didik hibur dia menguatkan lagi kefahaman mereka betul, terhadap tajuk yang dah kita pelajari di dalam kelas. Dan mungkin cikgu sekaligus menarik minat mereka untuk belajar. Betul, tepat sekali itu Irfan. Itu yang kita nak dalam diri murid-murid ini supaya dia berasa seronok ketika belajar di sekolah. Hmm. Ha. Okey. Baik, itu yang pertama dari segi didik hibur, cikgu Betul. ya. Mungkin cikgu boleh terangkan lagi berkenaan dengan penghasilan buku scrap pula. Betul. Penghasilan buku scrap ini, ianya di bawah uh, satu uh, bahagian yang kita panggil sebagai uh, karya kreatif. Sebenarnya karya kreatif ni banyak Irfan. Hmm. Tak sehingga menghasilkan buku scrap sahaja if dia boleh menghasilkan kad ucapan okay. dia boleh menghasilkan mungkin uh, kotak hadiah hmm. yang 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 boleh memberi kejutan kepada orang lain dan sebagainya jadi penghasilan uh, karya kreatif ini kita serahkan kepada murid tersebut jadi guru membimbing murid untuk uh, mereka menyediakan karya kreatif ini jadi sekiranya murid tersebut merasakan uh, dia selesai untuk membuat buku scrap dia boleh menghasilkan buku scrap okey kita minta mereka untuk sediakan kos bagi murid yang rasa macam selesa nak menyediakan kad ucapan supaya benda tu bagi dia dia boleh nak hias kad ucapan Betul? dia maklumat itu boleh disampaikan dengan jelas ada murid yang nak buat risalah ada hmm. murid nak buat poster jadi semua itu adalah karya kreatif dan hasil kerja murid-murid ini tadi kita sebenarnya boleh paparkan boleh pamerkan di bahagian sudut hasil kerja murid okay. jadi apabila ia jadi pamerkan murid-murid lain boleh melihat hasil kerja murid ini tadi dan satu rasa Penghormatan uh -huh. kepada murid. Jadi cikgu boleh kata orang menarik perhatian murid dengan letakkan hasil kerja mereka dekat situ dan murid lain boleh melihat dan memberi peneguhan terhadap apa hasil-hasil murid yang telah mereka jalankan di dalam kelas tu dan tadi. Dan juga Fad. cikgu, kalau contohnya saya sebagai seorang murid, saya akan terinspirasi dengan murid-murid yang hebat karya mereka Betul. itu Betul, sebenarnya kan masa zaman kita okay. dulu kan Ifan, bila kita tengok hasil kerja kawan-kawan kita menarik, kita ada rasa nak bersaing. Nak bersaing, nak buat betul, juga. Yes, lagi baik. Betul. Bila kita rasa nak bersaing tu, dekat situ boleh mewujudkan lagi suasana pembelajaran yang positif. Betul. Ah, jadi bila nak tengok kawan, eh, kawan saya buat lagi cantik daripada saya, saya ini, ni ni. Saya nak lagi cantiklah. Saya nak lagi cantik daripada tu <laughs> ataupun saya nak buat lagi hebat daripada tu. Baik, jadi cipu. dekat situ kita boleh menanamkan sifat bersaing secara sihat. Jadi petaksiran itu berjalan dengan uh, sepanjang masa secara berterusan. Uh, kita sebagai guru ni perlu mencungkil lagi lebih banyak lagi karya, karya kreatif murid supaya ianya boleh dipamerkan dan disebarluaskan. Contoh persembahan macam bor uh, Boria. Okey, persamaan hmm. seperti Boria sebenarnya walaupun kata tak tak semua murid tahu melaksanakan Boria, tapi dengan aktiviti seperti didehibur Boria ni tadi, murid-murid ini dia boleh mencipta Uh, sendiri lirik lagu berdasarkan apa yang mereka dah belajar hmm. di dalam kelas tadi dan murid-murid boleh mempersembahkan jadi semua elemen dapat diselahkan di dalam satu aktiviti seperti aktiviti yang kita lihat ni tadi. Dan sebenarnya bila murid boleh mempersembahkan persembahan seperti ini di halayak kawan-kawan yang lain, di hadapan cikgu-cikgu uh, uh, di sekolah cikgu, dan betul. sebagainya, mereka sebenarnya sudah boleh menjadi contoh tauladan yang terbaik. Saya setuju ah, cikgu. Betul. Bukan sahaja mereka memberikan ilmu pengetahuan tetapi tapi mereka berhibur dalam benda yang sama, yang sama. Betul. Yang sama. Itu dikatakan sambil kita belajar, sambil kita seronok pada masa sama ada elemen, elemen yang menyeronokkan dekat situ yang menjadikan pembelajaran kita jadi seronok. Betul, aa, kita tak nak lagi aa, bersifat konvensional seperti yang lama dulu. Oh. Kita nak bagi sepenuhnya pembelajaran ini berpusatkan kepada murid dan menyeluruh. Dan menyeluruh. Betul tu Ifhan. Okay. Sebab kalau kita lihat Cikgu, video yang tengah paparkan sekarang mm -hmm. ini, video tadi menunjukkan betapa seronoknya murid-murid buat persembahan boria tapi bertemakan uh, dadah. Betul. Betul, betul hmm. tempat sekali tu Ifhan bertemakan dadah. Jadi dekat situ lah murid boleh gunakan laras bahasanya. Okey, mencari ilham aham untuk okey mana ayat yang sesuai untuk saya persembahkan bagaimana kita nak memikirkan gerak-geri kita dan sebagainya kerjasama dalam kumpulan itu adalah sangat penting so pentaksiran guru bukan hanya melihat kepada semata-mata okey nak mencapai uh, standard standard prestasi uh, TP1 atau TP2 uh -huh. TP3 4 5 6 tak kita sebenarnya nak berfokus kepada kemenjadian murid okey tahap penguasaan murid itu tahap penguasaan murid itu adalah berdasarkan apa yang mereka boleh sampaikan kepada kita dan tugas kita sebagai guru untuk membimbing mereka untuk hmm. dapat yang terbaik. Baik, Betul, terima kasih Encik Mungkin seterusnya ada lagi perkongsiannya. Okay. Okey. Apa lagi yang boleh saya kongsikan dekat sini Irfan keseluruhannya adalah standard prestasi. Okey. Dalam kita mengajar satu-satu topik pembelajaran tersebut kita akan ada berjumpa dengan standard prestasi ini iaitu tahap penguasaan. Tahap penguasaan ini ada enam. TP1 iaitu menyatakan bahaya dadah dalam topik yang kita belajar. TP2 menerangkan punca penyalahgunaan dadah. TP3 mendemonstrasikan kemahiran berkata tidak kepada penyalahgunaan dadah. Tipi empat TP4 pula menganalisis kesan penyalahgunaan dadah kepada diri dan keluarga. TP5 mengesyorkan cara menangani penyalahgunaan dadah kepada diri, keluarga dan masyarakat dan TP6 menghasilkan dan menyebar luas karya kreatif cara mencegah penyalahgunaan dadah. Dan kalau kita lihat ni, penetapan tahap penguasa amri ini tidak dijalankan pada sekali sesi pembelajaran. Okey, selalunya bagaimana cikgu? Penilaiannya okay. Penilaian ini boleh dibuat secara berterusan. Sebab tu pada pada satu waktu pengajaran tersebut mungkin kita boleh melihat murid tersebut mencapai TP1 TP2. Okey, tapi tahap penguasaan maksimum tahap penguasaan minimum adalah pada TP3 dan guru boleh membimbing dan membantu lagi pada sesi pembelajaran yang seterusnya untuk mereka meningkatkan daripada TP1 2 kepada TP3 ataupun TP4 sebenarnya penentuan tahap penguasaan murid ini kita lihat sejauh mana murid kita dia faham terhadap apa yang kita pelajari apa yang aktiviti yang menarik kita jalankan dalam kelas kita minta mereka untuk memberikan pendapat kita minta mereka untuk menyanyi kita minta mereka untuk menunjukkan contoh semua hasil kerja murid ini tadi kita perlu pertimbangkan untuk kita letakkan tahap penguasaan murid tersebut sebenarnya Irfan. Ha. Baik, itulah dia perkongsian daripada Cikgu Zul Hasmi hari ini sebenarnya untuk guru-guru tahu cara menilai prestasi murid-murid mereka di sekolah. ada standard ya. prestasi 1 sehingga 6 dan berikanlah yang terbaik untuk murid-murid kita lebih bersemangat untuk melakukan aktiviti Betul di sekolah itu, Irfan. Cikgu. Hmm. Okey, mungkin sedikit rumusan daripada Cikgu sepanjang sesi kita bersama hari ini. Okey, terima kasih Irfan. Apa yang boleh saya rumuskan dekat sini adalah kita nak fokuskan guru-guru yang berada dekat luar sana kita pelbagaikan kaedah-kaedah kita okey kita letakkan semua aktiviti kita ini berpusatkan kepada murid jadi murid-murid akan rasa seronok kita tahu apa yang murid inginkan dalam sesi pembelajaran kita kita jadilah pemudah cara jadilah facilitator untuk murid-murid kita boleh tunjukkan bakat mereka sebab niat kita hanya satu untuk melihat hasil kemenjadian murid kita ke arah kemenjadian yang berkualiti. Yang kedua, ibu bapa yang berada di luar sana percayalah kepada guru-guru dalam memberi pentaksiran kepada murid-murid di sekolah sebab Ibu bapa memainkan peranan yang sangat penting. Memberi dorongan, motivasi kepada murid-murid di rumah. Bila pergi ke sekolah, dia berasa bersemangat. Semangat, apabila Cikgu. dibantu oleh keluarga dan sebagainya. Okay. Jadi kita saling melengkapi satu sama lain. Melengkapi satu sama lain. Terima kasih, Cikgu Zazmi. Didik TV KPM